orang yang orang tidak ini. Dari Yun Yuli. Thank you.
jago.
Betul. Thank you.
hijau nak. Thank you.
ติ้งมันออกน้ำเปลืองอีกครับThank you.
pelan. Iya, teman-teman.
kita kan kita nih. Dan mantu oi strike kita hamat dah strike bang.
Pak main nih je, load kan. Tahan AFC, di keton ni. Serai dah ngai.
kerang ni mana itu kan ni? Terakur menolong di bilang calon kita ya.
นู้ไอ้ทอดตากรอมนุกคุณแม่สระก็เธอก็สอดก็ได้ไงติดซับอืม